وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا الله يا فتاح علم افتح قلوبنا فتوها العارفين اللهم افتح علينا في قلوبنا فتوها العارفين و فهم النبيين وإلحم الملائكة المقربين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa Taala. Sama-sama pada pagi ini dizerzkikan kita untuk hadir ke sini, untuk sama-sama kita solat fardu subuh secara berjemaah dan direzekikan kita duduk di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita maklum kerajaan baru mengumumkan PKP yang ketiga. Kita tidak dibenarkan ataupun kita di apa dilarang dengan SOP-SOP tertentu untuk mencegah penularan COVID-19. Jadi dihadkan bilangan untuk datang ke masjid dan surau. Haan? tidak seperti sebelum ni, sebelum ni pun di, dilarang di diterhadkan. Tapi ini lagi, ya dikurangkan lagi bilangan jemaah. Jadi kita yang dapat hadir ni alhamdulillah. Haan? kalau siapa yang pernah melaksanakan haji dan umrah untuk nak dapat masuk dalam raudah itu satu perkara yang susah. Dan jadi bila dapat masuk tu Alhamdulillah tuan -tuan. Jadi kita dapat hadir sembahyang subuh ni Kita dapat duduk majlis ilmu ni Inilah yang dikatakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Raudah min Riyadil Jannah Taman daripada taman-taman syurga Hari ini Zaman ini Saat ketika ini Apa yang telah disebut oleh Nabi 1400 tahun dulu Kita boleh merasai sekarang betapa susah nak datang masjid nak datang surau dalam ramai-ramai ribuan orang di section 20 ni kita terpilih untuk datang ke masjid untuk datang ke surau alhamdulillah tuan-tuan inilah mudah-mudahan menjadi taman-taman syurga menjadi taman daripada taman-taman syurga ke atas kita insya-Allah saya pernah bawa jemaah umrah ada seorang jemaah ni daripada kelang saya panggil dia Wak Ahmad Dia setiap dua tahun sekali Dia pergi umrah Asal dulu zaman muda Dia kerja kilang getah Dekat jalan kapar tu ada satu kilang getah Batu dua ke batu satu Lebih kurang gitulah Kilang getah Dia kumpul duit Dia bersara Dia buat rumah sewa Adalah dalam enam biji rumah sewa Dan dia rajin kumpul duit dia tak ada kereta, dia tak ada motosikal, dia hanya ada basikal sampai hari ni. Anak-anak dia adalah kereta apa semua. Dia kumpul duit semata-mata kalau boleh tiap-tiap tahun nak pergi umrah. Tapi dia rezeki dia dua tahun sekali dia pergi umrah. Jadi dia cerita pengalaman dia dengar saya bawa jemaah umrah. Dia kata dia cerita pengalaman yang dia sebelum ni pergi umrah dia tak dapat masuk dalam raudah Dia tak dapat cium hajarul aswad Haan? Bahkan dia kat sana orang tak layan dia Yalah, Dia ni jenis pemalu tuan -tuan. Memang pemalu tuan -tuan, dia, Saya tak pernah jumpa orang paling pemalu zaman ni Melainkan dia tuan -tuan. Memang betul dia pemalu Umur dia kat 80 Haan? Lepas tu saya kata Wah bagi umrah dengan saya lah. Saya tak janji. Tapi kita usaha sama-sama. Alhamdulillah tuan-tuan. Ini nak katanya rezeki dan takdir yang Allah Ta'ala tentukan. Empat malam, empat hari di Madinah. Tiap-tiap empat malam tu dia sembahyang malam. Qiyamul Lail tahajud dalam raudah terus sembahyang subuh. Sampai kepada waktu syuruk tuan-tuan. Umur 80 tuan-tuan. Rezekinya pula masa masa ketika itu tak ada kepungan. Maksudnya nak masuk raudah tu jalan kaki masuk je. Punyalah mudah tuan-tuan. Dan di Mekah kan, beliau dapat sekali cium Hajarul Aswad tuan-tuan. Menangis dia tuan-tuan. Sampai waktu ni tuan-tuan bila saya kuliah di Kelang, dia jumpa saya dia akan peluk saya. Dia cuba dia akan kejar kalau saya jenis saya mengelak. Ialah Covid dan sebagainya Dia kejar saya, dia peluk saya kan? Rasa bersyukurnya pada Allah Ta'ala kan? Peluang yang susah nak dapat Tetapi Allah Ta'ala rezekikan Beginilah kita datang masjid dan surau. tuan -tuan. Kan? Kan? Payah sekarang nak kena daftarlah segala macam lah SOP Bukanlah perkara yang tak baik Tapi perkara yang baik untuk menyelamatkan kita tetapi dalam masa yang sama Allah Taala masih lagi rezekikan kita untuk datang ke masjid. Kemudian ada yang menyebut tuan-tuan kan -tuan, yang mengira-ngira bila malam Lailatul Qadar. Adakah malam 21, 23, 25? Ada yang kata itu 25 sebab hari Jumaat. Wallahu alam bisawab. Saya pun tak tahu. Ini rahsia Allah. Malam ni malam 27. Besok ada satu peluang lagi malam 29 tuan -tuan. Kan? Jadi Tapi yang penting tuan -tuan, Yang paling beruntung Apa dia bukan jumpa Lailatul Qadar tu Paling beruntung tuan -tuan, 10 malam terakhir ini kan? Kita dibangkitkan Bangun tengah malam Dapat dua rakan paling kurang pun Kita munajat doa pada Allah Ta'ala Saya yakin dan percaya Bila Allah takdirkan begitu Allah Ta'ala nak kita bangun Allah Ta'ala nak kita solat sunat paling kurang dua rakan. Allah Ta'ala nak dengar doa daripada kita. Saya percaya sebenarnya Allah Ta'ala sedang mengkabulkan doa kita. Apa guna jumpa Lailatul Qadar tapi tak ibadah. Kan? Ada orang tuan-tuan Lailatul Qadarnya dekat PKNS. Tuan-tuan faham-faham. Kan? Ha? Beli belah kan. Orang duduk terawih tuan-tuan di Lailatul Qadar PKNS. Kan? Ha? Lailatul Qadar orang lain ibadah tapi dia tengok bola, EPL ke dan sebagainya tuan-tuan. Kan? -tuan. Maka mana yang beruntung tuan-tuan? Kalau pun kita tak jumpa Lailatul Qadar tapi Allah Taala bangunkan kita untuk ibadah itu lebih lebih beruntung tuan-tuan. Sebab para alim ulama sebut Lailatul Qadar ini tuan-tuan. Kita dalam mazhab Syafi'i dua pandangan. Kan? Umumnya ada yang mengatakan Lailatul Qadar ini mula daripada malam pertama sampai malam terakhir salah satu daripada malam-malam itu. Pandangan yang kedua mengatakan 10 malam terakhir berdasarkan hadis Nabi SAW. Dalam mazhab Hanafi lagi lagi apa lagi luas. Yaani malam Lailatul Qadar itu boleh berlaku daripada salah satu malam sepanjang tahun. Apa hikmahnya bukanlah bertentangan dengan hadis tapi hikmah dia apa dia? Ulama berikan semangat kepada kita berikan galakan kalau boleh bukan kejar 10 malam terakhir tapi kalau boleh sepanjang umur kita sepanjang kehidupan kita malam-malamnya dihiasi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu paling kurang kerana nescaya salah satu malam itu Selain daripada malam Al-Qadar Ada malam-malam yang lain dimustajabkan doa oleh Allah SWT Hadirin Muslimin yang dirahmati Allah pada pagi ni tu muka di mah tuan-tuan. Pada pagi ni insya-Allah tajuk yang tajuk tazkirah ataupun kuliah kita pada pagi ni waktu mustajab doa pada bulan Ramadan. Walaupun berbaki 2 3 hari lagi Ramadan kita tetapi ambillah ilmu ni kan fahamkan betul-betul manfaatkan 2 3 hari yang berbaki ini kan, dengan banyakkan berdoa mudah-mudahan dengan waktu-waktu mustajab ini Allah Ta'ala mustajabkan doa kita Tapi sebelum saya nak cerita mustajab ni tuan-tuan Ingat tuan-tuan Selain kita doa untuk diri kita Doa kita ada juga hak untuk muslim yang lain Nabi SAW sebut Seorang muslim yang mendoakan muslim yang lain Dikira sebagai satu sadaqah tuan-tuan Jadi dalam covid ni bukan kita je susah Orang lain pun susah jadi sama-sama kita doa untuk diri kita dan sama-sama kita doakan untuk orang lain. Nak doa macam mana tuan-tuan? Ha, kalau biasa kita doa dengan wazan ana, saya. Allahumma firli. Contoh. Ya Allah ampunkanlah dosaku. Contoh. Ubah pakai wazan nahnu, kami. Allahumma firlana. Ya Allah ampunkanlah dosa kami. Dan selalu kita sebut astagfirullah. Kita tukar nastaghfirullah contoh. Kan Allahumma inna nas'aluka. Kan kita biasa sebut as'aluka. Kita tukar pada nas'aluka contoh dengan wazan nahnu. Dalilnya kat mana tuan-tuan? Dalilnya kita baca ihdinas eh siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus tapi tiap-tiap orang baca sendiri-sendiri dalam sembahyang. La salat liman lam yaqra bil Fatihatil kitab. Tidak ada sembahyang bagi orang yang tak baca suratul fatihah. Ha. Tapi tak diajarkan kepada kita ihdi. Eh kita baca ihdina. Eh Tunjukki kami jalan yang lurus. Kalau buka tafsir Ibn Kathir, disebut inilah dalil sunat kita doa walaupun seorang-seorang dengan niat jama' ramai. Nahnu. Ha. Kenapa dapat pada kita dan dapat juga pada orang lain sesuai dengan hadis nabi seorang muslim yang mendoakan muslim yang lain maka dikira sebagai satu sedekah tuan-tuan kadang-kadang Allah taala ni tuan-tuan dikabulkan doa kita bukan sebab untuk kita tapi sebabkan prihatin kita pada orang lain Allah taala kasih kepada kita dalam doa kita tu termasuk juga kita mendoakan mak ayah kita termasuk juga kita mendoakan guru-guru kita termasuk juga kita mendoakan orang-orang soleh. Kita mendoakan masyarakat kita yang mungkin daripada kalangan orang-orang ini, orang-orang yang Allah Taala kasih Tuan-tuan. Dia macam inilah Tuan-tuan, kita nak makbul doa kita selawat pada nabi. Kenapa? Sebab nabi ni kekasih Allah. Jadi dengan sebab kita kasih kepada kekasih Allah, Allah Taala kasih pada kita. Kita doa dengan niat dengan apa dengan wazan kami nahnu. Kan? Kita doa yang doa tu kena pula kepada kekasih-kekasih Allah daripada kalangan para awliya Allah, wali-wali Allah. Di kalangan para alim ulama. Paling kurang mak ayah kita ni tuan-tuan. Dengan sebab kita kasih kepada mereka yang Allah Ta'ala kasih kepada mereka, Allah Ta'ala kabulkan doa, doa kita. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut, وَقَالَ رَبُّكُمْ مُعْدُعُونِ astajib لَكُمْ Mohonlah mintalah kepada aku kata Allah Taala nescaya akan dikabulkan. Ini janji Allah Taala bagi orang yang berdoa kepada Allah Taala. Cuma disebut dengan kalimah doa. Ud'uni. Kan? Da'a. Dia bermaksud menyeru bukan memohon. Dia bahasa senang nak faham menyeru. Kan istilah makna dia sebenarnya menyeru. Hmm. cuma pagi ni saya tak nak saya tak nak sentuh lah. Cuma saya nak sebut umum. Maksudnya bila menyeru dalam berdoa banyak akan seru nama Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mujib. Kan? Kan? Ya Ghaffar, Ya Qayyum, Ya Qahar, Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ha, Asma'ul Husna 99 nama tu. Diulang-ulang disebut-sebut. Biasa kita sebut Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Betul lah kan apo dalam berdoa digalakkan memperbanyakkan menyeru nama Allah dan itu menjadi sebab untuk Allah Taala kabulkan doa kita tuan-tuan. Ha Dia macam kita kita nak minta bantuan ha. assalamualaikum YB pangkat panggil YB Datuk Seri Tan Sri segala macam pangkatnya kita sebut tuan-tuan. Ha tapi Allah Taala itu kita sebut pada orang yang tak ada manfaat pun pada kita. Dia pun belum tentu boleh selamatkan diri dia. Tapi kita minta pada Allah Ta'ala yang menentukan takdir kehidupan makhluknya. Khususnya manusia yang mendatangkan rezeki, yang mendatangkan kebaikan, yang mendatangkan ujian, yang mengembalikan ataupun menarik kembali mencabut ujian yang dia datangkan. Allah Ta'ala. Jadi kita seru-seru nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan doa kita dimustajabkan Allah. Yang pertama mustajabnya doa yakni pada keseluruhan bulan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut iza dakhala syahru Ramadan futihat abwaabus sama. Apabila masuknya bulan Ramadan dibuka pintu-pintu langit. Apa maksud dibuka pintu-pintu langit? Yang pertama Allah Taala menurunkan rahmat dan keberkatan. Turun rahmat dan barakah ni macam ni tuan-tuan. Supaya bila saya sebut perbandingan ni tuan-tuan, kita boleh merasai betapa besarnya rahmat Allah Taala tuan-tuan. Kan? Kalau pun bulan Ramadan ni tinggal 2 3 hari, tapi percayalah seumur hidup kita Allah Taala tak pernah sia-siakan kita. Dia akan sentiasa turunkan rahmat dan keberkatan. Cuma kita bagaimana nak menerima ataupun bagaimana kita Me, apa, menunjukkan rasa syukur dengan rahmat dan keberkatan yang Allah Ta'ala turunkan Bila sebut barakah tuan-tuan Apa maksud barakah? Ziyadah Tambahan Kelebihan tuan -tuan. Kat mana nampak barakah tuan-tuan? Kita ni di musim Covid tuan-tuan Jadi dengar betul-betul saya bukan anti-vaksin Tapi saya nak sebut barakah ni tuan-tuan saat berlakunya covid ni tuan-tuan kita tak boleh begitu tak boleh begini tuan-tuan khususnya lebih kepada ibadah di masjid surau ni ada SOP-SOP tertentu bahasa bahasa mudah faham halangan-halangan tertentu jadi kita usaha bab dunia SOP-nya swab test-nya sekarang vaksin dan sebagainya tuan-tuan. Tapi kita kena ingat tuan-tuan. Kita dah usaha dunia mana tawakal kita pada Allah. Dunia yang kita dah buat dah sungguh-sungguh tuan-tuan. Di kalangan doktor, di kalangan jururawat, hatta polis saya pun kadang-kadang sebak juga tengok diorang ni tuan-tuan. jangan nak kita marah tak pak balik kampung tuan-tuan. Polis tu pun kita tak balik kampung duduk kat rumah. Panah buka aircon Polis tak pak balik kampung tuan-tuan Duduk tengah panah tuan-tuan Kalau pun nak berteduh bawah kanopi tuan-tuan Datang ribut masing-masing pegang tiang kanopi Bagaimana dengan doktor dan jururawat tuan-tuan Kita tak dapat balik kampung rehat-rehat kat rumah Mereka tak dapat balik kampung tuan-tuan Berpanas dengan pakaian dia tuan-tuan Semata-mata nak menyelamatkan penyakit COVID-19 ni tuan-tuan Pesakit COVID-19 ni tuan-tuan. Maksudnya masing-masing ada pengorbanan dia tuan-tuan. Kita dah usaha dah abad dunia. Tapi jangan lupa ada akhirat kita yang perlu kita laksanakan. Yang ini tawakal kita pada Allah Ta'ala. Doa kita pada Allah Ta'ala tuan-tuan. Maksudnya bila semakin teruk ni tuan-tuan. Semakin dekat kita dengan Allah tuan-tuan. Semalam saya dengar sidang media Dr. Tan Sri, apa, Tan Sri Dr. Nur Hisham tuan-tuan. Sekarang pula ni yang terbaru ni tuan-tuan banyak yang kritikal uh, orang umur 40 ke bawah tuan-tuan. Saya ada seorang kawan tuan-tuan tinggal di Subang Jaya. Mujur ber ber ber, dah berapa tahun saya tak jumpa dia tuan-tuan. Kan? Tapi kita berhubung dengan WhatsApp. Kan? Dia kena COVID hantar dekat My Serdang. Sebab tak ada gejala, tak demam apa-apa. Kemudian selang seminggu kena serang sesak nafas tuan-tuan. Hantar pergi Hospital Sungai Buloh masuk ICU tuan-tuan. Dia WhatsApp dengan saya ustaz minta tolong doakan saya ustaz. Kan sesak nafas kena pakai alat bantuan pernafasan. Tapi dia tak koma. Tuan-tuan. Umur 35 lebih kurang tuan-tuan. Muda lagi. Tuan-tuan. Kita tengok tuan-tuan ada menteri kita. Yang dah injection bukan pakai AstraZeneca tapi pakai Pfizer tuan-tuan katanya paling berkesan wallahu alam kan dah injek, kena lagi covid tuan-tuan pelik kan tuan-tuan obat -tuan? tak salah kita tak salah tak ada siapa yang salah tetapi jika berkat tak turun maka ubat tu pun belum tentu boleh jadi baik untuk kita. Ha, itu poin dia tuan-tuan. Saya ambil contoh mudah lah tuan-tuan Kita sakit kepala makan penedol Ada orang makan penedol sebiji dua tuan-tuan Elok tuan-tuan Ada orang makan sepapan Hentak kepala kat dinding pun tak baik-baik sakit kepala tuan-tuan Adakah ubat salah tuan-tuan? Tak Adakah orang tu salah? Tak salah Tapi bila barakah turun dia baik Bila barakah tak turun Ubat pun tak boleh beri kebaikan pada kita tuan-tuan Maksudnya apa yang menjadikan kebaikan ataupun tidak ini hak milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kita usaha contohlah kita makan kan. Kenapa kita baca basmalah? Bismillahirrahmanirrahim. Tak cukup kita baca doa makan. Tak cukup kita baca pula doa minta perlindungan bismillahillazi la yadurru ma'asmihi sampai akhir kita baca. Kenapa? Makan ajalah. Tapi kita yakin dalam kita makan tu kita nak hasiat yang ada pada makanan itu beri kebaikan pada kita dengan doa nak makan. Kita pula dengan doa tolak perkara-perkara tak elok ni mudarat ni ni supaya yang tak baik pada makanan itu jangan melekat pada kita. Ha, jadi kita yakin dengan keberkatan usaha-usaha. Dunia kita usaha jangan ditinggalkan kan kerana usaha itu pun dikira sebagai satu ibadah. Kemudian digandingkan, disandingkan sekali dengan tawakal kita pada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah taala suka pada orang yang bertawakal. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah taala sesungguhnya Allah taala cinta. Allah taala guna perkataan hub. Bila hub ni sangat kasih, sangat cinta. Itu sebab Nabi sallallahu ni dipanggil dengan Habibullah. Sedangkan Nabi Ibrahim dipanggil dengan Khalilullah. Hub ni maksudnya Nabi ni Habibullah kekasih. Nabi Ibrahim teman. Dia lain kan <gakov> Jadi orang yang tawakal dia dah usaha dengan SOP, dengan obat dan sebagainya. Disandarkan, disandingkan dengan tawakal. Sehingga Allah Ta'ala kasih kepada hambanya itu. Saya percaya akan diberikan kesihatan, keberkatan dan rahmat. Kemudian saya sebut tadi rahmat dan barakah ni bandingan dia begini tuan-tuan. Selang berapa tahun yang lalu tuan-tuan kita pernah diuji tak ada bekalan air di Selangor. sesion 20 ni pun boleh tahan tuan-tuan kan? Tunggu lori. Kan? Ada yang tunggu air hujan. Rahmat dan barakah ni macam ni tuan-tuan. Kita berada di saat ketika kemarau. Tak ada air langsung. Kemudian tiba-tiba datang awan hitam menurunkan hujan yang sangat lebat. Kita lari ke kita pergi kejar air hujan tu tuan-tuan. Kita kejar kan? Kita duduk di bawah hujan tu di bawah awan tu, kita dapatkan kesegaran air hujan tu, kita bawa baldi, kita bawa segala macam kita tadah tuan-tuan. Kenapa kita nakkan air hujan tu tuan-tuan? Itulah umpama barakah dan rahmat daripada Allah. Maksudnya apa tuan-tuan? Kita ni Allah Taala turunkan rahmat tapi Allah Taala tak minta kita hulurkan baldi, hulurkan besin, hulurkan gayung, tak. Allah Taala nak kita angkat tangan je, tuan-tuan. Bukan angkat sengaja tapi angkat tangan berdoa pada Allah Taala supaya rahmat itu, barakah itu berkekalan dalam kehidupan kita sepanjang ma masa. Jadi, yang pertama tadi saya sebut yang dikatakan bulan Ramadan ini terbuka pintu langit diturunkan rahmat dan barakah daripada Allah. Yang kedua dibuka pintu langit tadi turun kan ini naik pula. Diangkat amal-amal soleh kita, sembahyang tarawih kita, sembahyang malam kita. Saya bagi cadanganlah sikit tuan-tuan. Kalau kita nak buat qiyam. Kan? Sembahyang tarawih ni tuan-tuan kalau contohlah kat sini buat 8. Tahun depan cuba buat 10 tuan-tuan. Ha, sebenarnya dalil yang yang lebih tepat, yang lebih kuat 10 dan 20. 20 tu terbaik lah. Kalau tak mampu buat 10. Kemudian tambah 3 witir. 8 tu tuan-tuan dia tak panggil tarawih, dia panggil kiam ramadhan sahaja. Semaya malam, itu sahaja. Jadi kita nak dua pahala. Pahala kiam pun dapat dan pahala tarawih. Jadi buat 10. Kalau buat 8 ataupun 10 Kemudian buat program Qiyamul Lail kan, ha, Sini start pukul 4 Cuba awalkan sikit 3.30 ataupun pukul 3 pagi Sambung lagi 10 ataupun 12 rakan Tarawih tuan-tuan Itu afdal kerana bulan Ramadan ni Afdalnya tarawih Dapatkan 20 Kita dah buat 8 balik rumah rehat tidur apa semua Datang balik surau ni pukul 3 pagi Semayang 12 rakaat lagi tarawih Jadikan 20 tuan-tuan Ustaz witir tadi dah buat dah itu witir ini tarawih. Kemudian masuk tahajud, masuk solat sunat hajat, masuk solat sunat taubat, masuk solat sunat tasbih dan sebagainya. Contohlah. Ha. Solat sunat tasbih kan? Ha. kalau nak mudah solat sunat tasbih, tak nak penat-penat pakai kursi. Duduklah Allahu akbar. Allah Taala tahu kita ni nak buat tapi tak larat. Ha. Dia jangan ditinggalkan usaha kadar mana kita mampu. Nak tasbih panjang-panjang malah Ustaz. Tasbih subhanallah, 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 subhanallah pun boleh juga tuan-tuan. Janji buat tuan-tuan. Janji buat. Contoh. Ha, jadi diangkat amal-amal kita. Termasuk dengan doa-doa kita. Ha, Allah Ta'ala angkat. Yang ini, Allah Ta'ala terima amal kita dan Allah Ta'ala terima yang ini dikabulkan doa-doa kita. Itu yang pertama. Yang kedua, yang ini mustajab doa pada ketika waktu sahur. Pada ketika waktu sahur. Jadi kita dah bangun malam, kita sembahyang sampai penghujung malam, nak masuk waktu subuh, waktu pagi, kita sahur. Sahur itu pada ketika itu barakah. Nabi SAW sebut apa? Tasaharu fa'inna fi suhur barakah. Kata Nabi SAW Bersahurlah Maka sesungguhnya pada sahur itu Ada keberkatan Nabi sebut minum segelak Minum sekongkuannya segelak satu apa, Minum air kosong Ataupun seafdalnya Makan sebiji tamar Ini Nabi SAW sebut gitu. Ambil waktu sahur itu Waktu barakah doa Waktu mustajab doa Jadi banyak akan berdoa pada ketika waktu sahur. Dalam hadis yang lain disebut di malam hari terdapat suatu waktu yang tidaklah seorang muslim memanjatkan doa pada Allah berkaitan dengan dunia dan akhiratnya bertepatan dengan waktu tersebut melainkan Allah taala memberikan apa yang diminta. Nah, itu ulama sebut waktu tu apa? Pada pengakhir sepertiga malam dan lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan ditanda pada waktu sah, waktu sahur. Jadi setiap malam ni ada waktu mustajab doa. Kan? Ha, jadi kalau pun tak bulan tak pun malam Lailatul Qadar, jangan berhenti teruskan setiap malam berdoa pada penghujung malam kerana pada ketika itu waktu mustajab doa. Yang ketiga waktu berbuka puasa. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innal saimi indal fitri la da'watun ma la turad. Ia ya, ni kata Nabi Muhammad SAW bagi orang yang berpuasa Ketika mana dia berbuka Dia berdoa dan tidak ditolak doanya Ni ketika mana kita berbuka Kalau boleh 10 minit, 15 minit sebelum berbuka Kita dah duduk kat meja ramai-ramai Dengan ahli keluarga kita Si ayah baca doa Doa tak semesti bahasa Arab Bahasa Melayu pun boleh Baca bahasa Arab tak faham pun tak ada penghayatan bahasa lah baca lah bahasa Melayu. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kami. Ya Allah ya Tuhan kami rahmati kami. Segala macam doa. nak menunggu kepada waktu berbuka. Sampai kepada waktu berbuka. Maka ini waktu mustajab. Dia mula daripada mana? Mula daripada asar sebenarnya. Daripada asar sampai habis buka. Bukan sampai nak start makan. Sampai habis berbuka. Itu sebab sebenarnya doa Allahumma laqasumtu tu dibaca pada akhir berbuka. Habis berbuka. Tapi tak apalah kita baca awal sebab kita tak nak tertinggal barakah daripada doa tu. Kerana geng-geng W, pok-pok wahabi ni tuan-tuan. Dia akan kata apa tuan-tuan? Nabi tak baca doa ni. Memang Nabi tak baca. Siapa kata Nabi baca lafaz doa ni? Tapi orang-orang soleh baca tak? Boleh baca. Bahkan ada tak larangan nak berdoa dengan apa-apa doa? Tak ada. Bacalah. Ada tak dalil yang Nabi suruh berdoa ketika mana nak berbuka? Ni tadi saya baca hadis ni. Ada. Jadi doa lah. Nak doa makan pun boleh. Nak doa minta nak dapat jodoh pun boleh. Doa nak dapat anak pun boleh. Nak jadi kaya pun boleh. Doa kerana itu waktu mustajab. Masing-masing berdoa bergantung dengan apa yang dia hajat. Dah. Sedang cerita. Jadi apa yang bida'ahnya? Tak ada bida'ahnya tuan-tuan. Masing-masing ada hajat dia tersendiri. Yang ni berdoa dengan apa yang dia hajati. Ini contoh dia tuan-tuan. Jadi ambil waktu berbuka tu. Kalau boleh daripada selepas asal. Baca Quran, zikir, segala macam. Sampai dalam last minute nak berbuka tu. Banyak akan berdoa. Minta kepada Allah Ta'ala. Supaya dikabulkan hajat-hajat. Permintaan-permintaan kita. Kemudian makan. Kemudian makan berbuka. Dah habis berbuka doalah sikit juga kan sebagai penutup kan berbuka puasa. Kemudian yang keempat mustajab doa bagi orang yang berpuasa. Tadi berbuka ni berpuasa. Nabi SAW sebut tiga golongan yang tidak ditolak doa mereka. Salah satunya doa orang yang sedang berpuasa. Kan cantik kan diatur begini tuan-tuan. Saya susun ni tuan-tuan. Han? Saya pun tak terfikir tapi ada hikmah dia. yang bila dah susun-susun baru nampak tuan-tuan. Kan? -tuan. Mudah-mudahan ini barakah daripada Allah. Daripada sahur tadi kan termasuk semaya malam kita kemudian sahur tak berhenti waktu mustajab doa. Sambung pula kepada orang yang sedang berpuasa sepanjang hari kan sampai kepada pula berbuka puah, puasa. Belum cerita malam dengan qiyam kita Dengan tarawih kita Maksudnya dia kembali yang nombor satu Sepanjang hari dalam bulan Ramadan kan? Dimustajabkan doa oleh Allah Subhanahu SWT Jadi orang yang berpuasa Mula daripada dia berpuasa pagi hari Sampai nanti dia berbuka Setiap saat detik waktunya Dimustajabkan doa oleh Allah Subhanahu SWT tuan -tuan. Jadi banyak akan berdoa sebab kita kena jaga mulut kita tuan-tuan Kita tuan-tuan kita jumpa orang besar-besar Orang hebat-hebat nak minta bantuan Takkan dia kata eh celaka kau Lama tak jumpa Bak, -bak sini sikitlah bantuan Agak-agak dia bagi tuan-tuan Takkan baginya tuan-tuan Sebab awal-awal dah bagi salam Dengan celaka tuan-tuan Marah orang tuan-tuan Jadi kan disebutkan lima perkara Yang membatalkan pahala puasa Cakap bohong ngumpat, fitnah orang, adu domba orang. Empat perkara ni semua mulut. Yang kelima barulah mata melihat dengan syahwat. Maksudnya apa tuan-tuan? Kita tak jaga mulut kita tuan-tuan. Cakap main suka hati je. Cakap lepas je tuan-tuan. Dan semua orang kita carutkan tuan-tuan. Contoh. Agak-agak nak nak kabul ke doa kita oleh Allah Ta'ala tak? Allah Ta'ala tak kabulkan tuan-tuan. Kalau kita jaga puasa, jaga perut kita daripada makan, kita jaga mulut kita daripada cakap benda tak elok, telinga kita, mata kita dan sebagainya, nyascaya Allah Ta'ala akan kabulkan doa, doa kita. kemudian dalam hadis ini disebut tiga kan, saya sebut lagi dua kan, sebagai selingan. Ia ini imam yang adil, pemimpin yang adil. Nah kita tak payah tengok pemimpin politik. Kita tengok diri kita sebagai pemimpin Kita sebagai suami kepada isteri Kita sebagai ayah kepada anak-anak Dalam keluarga kita kan? Kita berlaku adil dengan ahli keluarga kita Nesetaya Allah Ta'ala mustajabkan doa Saya bagi tips dia mudah tuan-tuan Kadang-kadang kita lihat dalam keluarga kita tuan-tuan Isteri kita degil Anak-anak kita tak jadi orang tuan-tuan Muhasabah dia Muhasabah dia Jangan tengok isteri, jangan tengok anak, tengok kita. Bila buat adil ni maksudnya apa tuan-tuan? Bukan bagi duit belanja tiap-tiap bulan. Bukan sekadar hantar sekolah tuan-tuan. Kan? Tapi yang paling utama didikan agama. Kita mungkin bukan ustaz, tuan guru boleh bersyarah pada anak bini kita. Tapi sekurang-kurangnya boleh kita hantar anak kita sekolah agama, sekolah tafiz. Isteri kita duk bawa, kita bawa pergi sembahyang berjemaah dengan tazkirah semayang terawih sebelum ni lah sekarang dah tak boleh contohlah contoh maksudnya apa bila kita tak bimbing keluarga kita dengan agama sebenarnya kita tak berlaku adil kepada mereka Allah Taala tak mustajab doa kita tapi kalau kita bimbing ke arah agama jadikan suasana keluarga kita suasana keluarga beragama sedak kita sedang berlaku adil Allah Taala akan kabulkan doa kita InsyaAllah anak kita jadi orang. Saya tak kata jadi engineer. Eh? Tapi jadi orang. Ha, ada orang dia jadi engineer, jadi arkitek, jadi apa segala macam hebat-hebat. Tapi mak ayah ada sepak-sepak dengan kaki je. Tak guna. Tuan -tuan. Ha, isteri cantik tuan-tuan. Isteri kaya, isteri segala macam. Tapi duk kuat lawan perintah Allah Ta'ala dengan lawan suami. Contoh. Tak guna tuan-tuan. Jadi kita buat berlaku adil dengan didikan agama... Allah Ta'ala akan kabulkan doa kita Yang ketiga apa dia tuan-tuan Ia -tuan? ya, ini yang ketiga doa orang yang dizalimi Orang yang dizalimi Sentiasa doanya dikabulkan oleh Allah Tapi adabnya tuan-tuan doa yang baik-baik lah ha, Senang cerita gitu ha, Kalau kita rasa sekarang ni kita dizalimi tuan-tuan Tak boleh balik kampung kan? ha, Doa lah tuan-tuan bukan doa jatuh gitulah Apa segala macam kan Doa ya Allah ya Tuhan kami Beri kesihatan pada mak ayah kami di kampung Kan saat doa mustajab Biar mak ayah kita sehat Ya Allah ya Tuhan kami Berikan keselamatan pada mak ayah kami di kampung Saat doa mustajab Doa yang baik-baik Imam Ahmad Ibn Hanbal tuan -tuan, Bila ditanya kepada beliau Zaman beliau tuan -tuan, Beliau ni selalu masuk dalam penjara Dipukul dalam penjara tuan -tuan. Sebab apa? Sebab beliau mempertahankan mengatakan kalamullah Al-Quran itu bukan makhluk. Ia ini kalamullah. Ketika itu golongan Mu'tazilah bermaharaja lila. Jadi pemerintah dan sebagainya contoh. Imam Ahmad bila ditanya kepada beliau. Andainya ada satu doa yang Allah Ta'ala makbulkan apa, dia, apa yang dia akan doakan. Dia kata apa dia akan doakan. Hidayah untuk pemimpin. Kebaikan untuk pemimpin. Maksudnya apa? Saat pemimpin buat zalim pada dia, dia bercita-cita nak doakan kebaikan tuan-tuan. Ha, itu. Jadi kita ada saat-saat doa mustajab, doa yang baik-baiklah tuan-tuan. Insya-Allah. Kemudian yang kelima, malam Lailatul Qadar. Ini malam mustajab doa. Ada kajian para alim ulama tuan-tuan Surah Al-Qadar ini tuan-tuan Nama Al-Qadar itu bermaksud takdir Ataupun dalam Maksud yang lain disebut sempit. Sempit tu apa dia? Maksudnya turunnya para malaikat. Tanazalul malaikati warroh. Yang ini turunnya malaikat. Dan Jibril alaihi salam. Yang ini ketuanya. Pada malam tu. Sehingga tak ada ruang kat bumi ni. Dipenuhi dengan malaikat. Ia itu maksudnya. Bersempit-sempit malaikat. Kan. Turun ke bumi. Turun kenapa? Ha ni. Kita sembah yang malam, kita berdoa, malaikat amin, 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 mendoakan, mengaminkan bagi pihak kita. Tuan -tuan. Itu mustajab. Jadi para alim ulama, tuan -tuan, mereka mengkaji. Dalam surah Al-Qadar ini ada 30 patah perkataan. Seolah-olah mewakili 30 juzuk dalam Al-Quran. Inna anzalnahu fi laylatil qad. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran itu pada malam Al-Qadar. Kemudian dikajinya huruf yang ada dalam surah Al-Qadar ini ada lebih kurang 114 huruf juga. Dia tak ada kebetulan Allah Taala memang jadikan gitu. Seolah-olah mewakili 114 surah yang ada dalam Al-Quranul Al Karim Tuan-tuan. Wah ni. Hebat surah Al-Qadar ni Tuan-tuan. Kemudian disebutkan surah Al-Qadar ini wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfisya. Dan apa kemampuan kamu mengetahui tentang Lailatul Qadar? Wah, maksudnya sindiran pada kita ada ilmu jangan sombonglah. Apa yang kita tahu setakat ni itu ke itu sahaja yang kita tahu. Sedangkan ilmu Allah Taala ini meluas ada ilmunya ataupun tak terjangkau tak terhingga ilmunya Allah Taala ni. Allah Ta'ala jawabkan Laylatul Qadri khairu min al-fishah Laylatul Qadar itu lebih baik daripada Seribu bulan Maksudnya lebih baik Boleh jadi sepuluh ribu Boleh jadi satu juta Boleh jadi satu bilion Itu atas ketentuan Allah Ta'ala Takdir yang Allah Ta'ala atas kita tuan -tuan. Boleh jadi zero pun ya Tak ambil manfaat malam Al-Qadar Pun boleh jadi gitu Contoh Jadi malam Al-Qadar ni malam yang sangat istimewa Dan Secara pastinya berdasarkan hadis Nabi, sepuluh malam yang terakhir pada malam yang ganjil. Nabi buat apa? Nabi ketatkan kain Nabi. Nabi tak nak pada malam itu terganggu dengan berhubungan suami-isteri. Kemudian Nabi buat apa lagi? Nabi kejutkan ahli keluarga, bangun isteri, bangun anak ke dan sebagainya. Bangun malam. Kemudian Nabi buat apa lagi? Dalam masjid Nabi itu, Nabi letak satu kemah. Nabi buat satu kemah. Nabi duduk dalam kemah tu Nabi ibadah. Kenapa Nabi tak nak diganggu ketika mana ibah? ibadah? Ibadah. Tuan-tuan tak payahlah bawa kemah dalam surau ni tuan-tuan. Cuma nak gambarkan betapa seriusnya sungguh-sungguhnya Nabi beribadah pada 10 malam terakhir. Dan pada malam itu malam yang dimustajabkan doa oleh Allah Ta'ala. Kalaupun seribu tahun kita dapat tuan-tuan lebih kurang 83 tahun. Lebih kurang lah. Tuan-tuan. 83 tahun tuan-tuan kita tolak tidur kita kalau ambil umurlah tuan-tuan kita ambil tuan-tuan umur Nabi kata apa 60 70 ambil 70 lah maksimum kan per 3 hidup kita tidur kan 70 tolak 1/3 berapa tuan-tuan tinggal 33 tahun 33.3 tahun tuan-tuan kan itu baru tidur Tolak lagi kita bekerja tuan-tuan 8 jam sehari. Tolak lagi 1 per 3 tuan-tuan duduk ofis. Saya percaya bukan tuan-tuan dengan saya pun kalau masuk ofis tak ada pegang tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Mana tasbih, mana komputer, mana ni. Memang tak terbuatnya kita tuan-tuan. Tolak lagi 8, 8 jam tuan-tuan. 1 per 3 lagi tuan-tuan. Kan? -tuan. Jadi tolak 33 tahun dah 66 tahun 6.6 tuan-tuan. Maksudnya so, apa lebih tak sampai 10 tahun tuan-tuan. Ha. -tuan. Tama 70 tolak bahagi 3 berapa? Saya pun kira pun salah juga tadi. Ha, dah 50 tahun dah lebih kurang tuan-tuan. Tinggal 20 tahun tuan-tuan. Itu belum cerita makan, belum cerita dengan keluarga. Akhirnya ibadah kita 10 tahun tuan-tuan. Tapi 10 tahun tu kalau kena pada waktunya dan barakahnya tuan-tuan, melebihi umur kita 80 ta, tahun tuan-tuan. Bayangkan umur dah 50 tahun, tolaklah umur akhir balik umur 20 tahun baru serius nak beragama tuan-tuan. Kan -tuan. ha? sampai umur 70 50 tahun tiap-tiap tahun dapat Lailatul Qadar, tuan-tuan lah berapa banyak tuan-tuan. Ha? jadi perlu semangatlah kan dengan Lailatul Qadar. Kemudian yang terakhir tuan-tuan, yang keenam. Ha, yang keenam ni dia tak masuk bulan Ramadan. Tapi dia ada kaitan Ramadan. Apa dia? Malam dua hari raya. Kata Nabi SAW, siapa yang menghidupkan dua malam hari raya, Idul Fitri dan Idul Adha, kerana mengharapkan ganjaran daripada Allah, maka hatinya tidak akan mati pada hari di mana matinya hati-hati manusia. Cantik hadis ni tuan-tuan. Selalu malam malam raya buat apa tuan-tuan? Oh, oh. Kalau ada karaoke di karaokenya tuan-tuan. Kan? Dia dah lupa dunia. Eh lupa akhirat, dunia dia ingat, lupa akhirat. Dia lupa sebulan dia puasa punya sungguh-sungguh, akhirnya lebur dengan satu malam malam raya tuan-tuan. Kan? -tuan. Sebut bakal lemang maghrib ke mana, isyak ke mana. Sebut gentil kuih tuan-tuan sembahyang pun tak. Bukan sinilah, ini umum saya sebut. Mungkin orang Konggostan tuan-tuan. Lebur satu malam punya hal tuan-tuan. Ini -tuan. yang disebutkan saat matinya hati-hati manusia. Maksudnya sebulan tak beri kesan, tak menangis, tak sedih. Kan? Tak rasa hiba dengan sebab Ramadan berlalu. Kan? Buat dono, buat buat tak ada apa dah. Tak rasa apa. Gembira yang melampau. Sehingga melanggar batas-batas syarak contoh. Sedangkan sepatutnya Malam raya ni malam barakah, malam mustajab doa, malam Allah Taala menghidupkan hati hamba-Nya yang sentiasa ingat pada Dia. Dan jadi dengan memperbanyakkan takbir dengan memperbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Maka itu saat waktu dimustajabkan doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ambil contoh tahun ni tuan-tuan kalau ikut SOP tak boleh takbir rumah ke rumah. Jadi tuan-tuan siap-siap kunci rumah tuan-tuan. Letak papan tanda dilarang masuk. Memang tak boleh tahun ni tuan-tuan. SOP ni tak bagi gitu. Kan? Tapi dia tak larang kita datang masjid. Kan tak silap saya sampai 10 malam boleh takbir. Jadi boleh 50 orang datanglah 50 orang takbir. Jangan datang 3-4 orang yang lain semua hilang. Kalau boleh 50 datang 50 orang. Daripada waktu maghrib sampai pukul 10 katanya SOP begitu ...dan Bertakbirlah doa kerana menghidupkan malam tu dengan ibadah khususnya takbir Dengan berdoa pada Allah Ta'ala Allah Ta'ala menghidupkan hati kita insya Allah Bukan untuk malam tu tapi untuk sepanjang kehidupan kita Wallahu Ta'ala A'la, ala mudah-mudahan Sedikit apa yang saya kongsikan pada pagi ini Sikit sebanyak jadi panduan untuk kita beramal Mudah-mudahan amal-amal kita khususnya bulan Ramadan ini dan umumnya seluruh kehidupan kita diterima oleh Allah Taala diganjari dengan ganjaran yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Sebelum saya nak menutup tazkirah ataupun kuliah pada pagi ini saya nak ambil kesempatan nak ucapkan salam Aidilfitri taqabbalallahu minna wa minkum kulu amwa antum bil khair Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima amalan saya dan amalan tuan-tuan semua. Amalan kita semua. Kan? Dan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kan, berjuta-juta ataupun berbilion-bilion rahmat dan kebaikan ke atas kita sepanjang tahun dan sepanjang kehidupan ki, kita insya Allah. Wallahu Ta'ala A'lam. Dan yang terakhir saya nak sebut, saya ada hajat tuan-tuan. Ada dua hajat. Yang pertama tuan-tuan Mungkin tuan-tuan pun maklum Saya dah 8 tahun kahwin tuan-tuan Masih lagi belum dikurniakan anak Usaha dah usahalah. lah ha, Tapi kalau ditakdirkan begitu Begitu je lah Tapi selagi nyawa di kandung badan Masih lagi hidup Benapa hata muka bumi ni Saya tak akan pernah putus asa Putus harap Minta pada Allah Ta'ala Jadi mungkin di kalangan tuan-tuan ini Ada orang-orang yang soleh Orang-orang yang Allah Ta'ala kabulkan doa ialah tuan-tuan ni Kalau dengan saya Tuan-tuan ni taraf tahap bapak-bapak lah kan? Ha? Ataupun datuk-datuk lah Umur lah bukan pangkat kan? Ha? Jadi orang lebih tua Lebih banyak amalnya kan? Ha? Mungkin lebih makbul doanya Jadi saya minta pada pagi ni kan? Ha? Dengan barakah Daripada suratul fatihah kan? Ha? Ha? mudah-mudahan Allah Taala kabulkan hajat saya dan kabulkan hajat tuan-tuan insya-Allah. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kami ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ampunkanlah dosa pasangan kami ampunkanlah dosa anak-anak kami Ampunkanlah dosa seluruh ahli keluarga kami, ampunkanlah dosa jiran-jiran dan sahabat-sahabat kami, ampunkanlah dosa seluruh umat Islam. Ya Allah, ya Tuhan kami, andainya daripada kalangan kami yang sakit engkau sembuhkanlah ya Allah. Jika ada daripada kalangan kami yang miskin engkau kayakanlah ya Allah. Jika ada daripada kalangan kami yang sempit engkau lapangkanlah ya Allah. Jika ada daripada kalangan kami yang susah engkau permudahkanlah ya Allah. Jika ada daripada kalangan kami yang sengsara engkau bahagiakanlah ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Andainya dengan sebab dosa yang kami lakukan ya Allah Engkau turunkan bencana wabak ke atas kami ya Allah Engkau ampunkanlah dosa kami ya Allah Engkau terimalah taubat kami ya Allah Engkau angkatlah kembali wabak penyakit yang ditimpakan ke atas kami ya Allah Engkau jadikanlah wabak ataupun ujian ini kebaikan ke atas kami ya Allah Ya Allah ya Tuhan kami Jadikan kehidupan kami seperti asal seperti asal kembali ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami. Dengan keberkatan bulan Ramadan ini ya Allah, dengan keberkatan malam Lailatul Qadar ya Allah, dengan keberkatan asma'mu ya Allah, dengan keberkatan Nabi-Mu, Ya Allah Dengan keberkatan segala keberkatan yang engkau turunkan kepada kami, Ya Allah Kabulkanlah segala doa-doa kami, Ya Allah Yang telah lalu, Ya Allah Yang sedang kami doakan, Ya Allah Dan yang akan kami doakan, Ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbal Alamin Ya Allah, Ya Tuhan kami, berikanlah keselamatan kepada kami dan kepada kedua ibu bapa kami yang masih hidup ya Allah ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami yang sudah meninggal dunia ya Allah tempatkan mereka bersama dengan orang-orang yang soleh ya Allah luaskan kubur mereka ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikan akhlak kami seindah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Allah ya Allah ya Tuhan kami jadikan kami orang yang kuat dan taat beribadah kepadamu ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami, masukkan kami semua ke dalam syurgamu, Ya Allah, dengan tanpa hisap, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, matikan kami dengan keadaan engkau reda kepada kami, Ya Allah. Matikan kami dalam keadaan engkau reda kepada kami, Ya Allah. Matikan kami dalam keadaan engkau reda kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, satukan hati-hati kami dengan iman dan takwa kepadamu, Ya Allah. Jauhkan kami daripada perpecahan Jauhkan kami daripada pecah belah Jauhkan kami daripada mengumpat Jauhkan kami daripada menganu domba Jauhkan kami daripada memfitnah antara satu dan dan yang lain Ya Allah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbal Alamin Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina azab an-nar Wa salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam Rabbil Alamin Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Ta'ala Saya sedang kumpul dana untuk program dakwah Program orang asli dan Untuk Aidilfitri ini Hanya menghulurkan sumbangan lah Kita tak ke sana Jadi kalau siapa-siapa nak bagi sumbangan Boleh hulurkan sumbangan tuan-tuan Saya tak buat tabung Tapi mungkin boleh letak sejadah ke dan sebagainya insyaAllah Wallahu ta'ala a'la Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Subhanakallahumma wa bihamdika an la ilaha illa anta